Robert Kuok, usahawan terkaya di Malaysia, dan beliau disenaraikan sebagai antara individu paling kaya di dunia. Kejayaan beliau menjadi inspirasi kepada ramai usahawan. Beliau turut dikenali seorang yang rajin, berdisiplin dan tekun bekerja. Beliau memulakan perniagaan dengan membuka kilang gula Malaya.co dan memonopoli pengeluaran gula dalam industri dan menguasai 80% pengeluaran gula di Malaysia serta 10% pengeluaran gula dunia dan mendapat nama julukan Raja Gula Asia. Robert banyak buat pelaburan dalam perniagaan besar di seluruh negara Asia. Kepandaian dan ketangkasannya adalah faktor kenapa beliau berjaya dalam segenap lapangan perniagaan yang diceburinya. Beliau akan sentiasa diingati sebagai seorang tokoh usahawan legenda Asia. Mohon subscribe, semoga anda berjaya dunia dan akhirat.